ni nampaknya peristiwa macam tu dah tak ada lagi lah. Kalau ada pun mungkin jarang-jarang, kadang-kadang saja. Pasal sekarang dah 5 tingkat tuan-tuan ya. Tahun lepas kita pakai 2 tingkat saja. Oh, dah lengap dah. Pasal apa? Time dia bagi time. Ini waktu time orang Singapura, ni waktu time orang Indonesia, Malaysia, Afrika, semua ada time dia. Jadi tak boleh sembarang-sembarang. Jadi oleh kerana itu pun 2 tingkat saja kita pakai tahun lepas. Oh, dah lengam dah. Apalagi kalau sekarang 4 tingkat, 5 tingkat, wah lagi banyak kosong. InsyaAllah. Jadi tak ada timbang lah macam apa yang saya sebutkan tadi. Begitulah dia tuan-tuan. Bila kita nak melontar ni, ada bacaan-bacaan yang disunatkan. Apakah bacaan yang disunatkan itu? Sebenarnya bacaan ini sunat. Tak adalah yang dinamakan wajib. Satu bacaan pun tak ada wajib dalam ibadat haji. Ada juga orang datang jumpa saya, Ustaz, saya ni tak hafal Quran lagi. Saya pun tak tahu baca Quran. Doa-doa ni saya pun tak hafal. Boleh ke saya pergi haji? Saya jawab, dalam ibadat haji tak ada satu pun yang baca wajib. Tak ada. Aduh, yang Ustaz baca ni ke baca tu baca ni, semua tu sunat. Yelah, kalau baca bagus, dapat pahala. Tak baca, tidaklah batal pula hajinya atau kurang, pahala tak ada lah. Jadi begitulah dia tuan-tuan ya. Jadi dalam kita melontar pun sunat kita baca. Apa yang kita nak baca? Pada lontaran anak batu pertama, kita mulakan bismillah, Allahu Akbar. Satu. Bila masuk yang batu kedua, Allahu Akbar. 2, Allahu Akbar. 3, Allahu Akbar. 4. Dah tak sebut bismillah lagi? Tidak. Bismillah ni hanya pada permulaan. Sebelum kita makan, kita baca bismillah. Sebelum kita masuk rumah, kita baca bismillah. Sebelum kita pakai baju, kita bismillah. Jadi dengan nama Allah, jadi dengan berkat. Kenapa kita orang Islam mula semua perkara dengan bismillah? Sebab bila kita mula dengan bismillah, syaitan tidak sama kita. Bila kita masuk rumah, kita baca bismillah, syaitan tinggalkan keluar. Alamak, tu tak boleh masuk lah. Pasal apa sih kita baca bismillah? Bila kita makan, kita baca bismillah, syaitan pun dia tak boleh makan. Alamak, aku tak dapat makan lah. Sebab tu satu masa jumpa satu syaitan kurus dengan satu syaitan gemuk. Syaitan gemuk kata, aku untung lah, Tuhan aku makan, dia minum aku minum, dia sama isteri dia aku pun join sama. Apa dia buat semua aku sama-sama. Kata syaitan kurus, alamak aku rugi lah. Apa Tuhan aku nak buat? Dia baca bismillah. Bila nak makan bismillah, aku tak boleh makan dengan dia. Bila nak minum bismillah, aku tak boleh minum dengan dia. Bila nak join dengan bini dia, aku baca bismillah, aku tak boleh join lama. Nampak tuan-tuan? Jadi ini satu rahsia kita orang Islam. Jadi setiap apa kita nak buat, kita baca bismillah. Nak makan bismillah, kita nak minum bismillah, kita nak tidur bismillah, kita nak sama isteri bismillah, nak keluar rumah bismillah, nak masuk rumah bismillah. Jadi insya-Allah kita terpelihara daripada gangguan syaitan. Biar syaitan kurus, biar dia mampu, biar dia tinggal. Apa? Kalau tidak, kita lah nanti yang berdosa pasal diganggu oleh syaitan. Jadi begitu juga bila kita nak lontar. Jadi jangan kita lompat ikut nafsu, jangan kita lontar sampai kena kepala orang pejol. Jadi kita lontar tu baca bismillah, bismillah, Allahu Akbar. Kita mula dengan satu anak batu. Dan seterusnya anak batu kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, semuanya kita membaca Allahu Akbar sahaja. Jadi untuk kita ingatkan lontaran kita, batu yang keberapa tuan-tuan, kadang-kadang bila dah banyak-banyak batu, alamak, terlupa ni 6 ke 7, 6 ke 7. Jadi kalau kita nak ingatkan senang, kita pakai kira 1, Allahu Akbar 1, Allahu Akbar 2, Allahu Akbar 3, Allahu Akbar 4, Allahu Akbar 5, Allahu Akbar 6, Allahu Akbar 7. Jadi senang kita dengar kat telinga kita dan kita pun tak puas-puas. Kalau kita sebut dalam hati Allahu Akbar, dalam 1, Allahu Akbar, dalam hati 2. Lepas tu Allah 2 ke 3 Dia 2 ke 3. Ni syaitan masuk ni. Dia kacau hati kita. Tapi kalau kita dah dengar Allahu Akbar 1, Allahu Akbar 2, 2 ke 3, apa 2 3, apa dengan 2, 3 tak ada lagi.
Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan, pada lontaran, semua lontaran setiap hari 11, 12, 13 kita lontar. Yang pertama kita baca bismillah, yang kemudian kedua sampailah ketiga, ketujuh semua kita baca Allahu Akbar saja. Dari Jabir radhiyallahu anhu, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melontar jamrah Aqabah atau jamrah kubra dengan 7 anak batu sambil bertakbir pada setiap anak batu. Adapun ucapan bismillah sememangnya disunatkan pada permulaan setiap pekerjaan. Terdapat di antara sahabat dan tabi'in ketika melontar jamrah, mereka membaca Allahumma ja'alhu hajjan mabrura wa dhanban maghfura. Ya Allah, jadikanlah dia hajinya mabrur dan dosa yang diampunkan. Itu doa tu para sahabat yang baca, ya. Jadi para sahabat baca ni pun kalau kita nak amalkan sunat boleh, tak ada salahnya. Tapi kalau kita tidak amalkan, tidak menjadi apa-apa kekurangan, ya. Disunatkan menghentikan talbiyah dengan melontar anak batu yang pertama, kerana talbiyah adalah syiar sepanjang ihram. Manakala apabila seseorang itu melontar dan bergunting atau bercukur, maka telah dapat dari tahallul kebebasan daripada ihram, maka takbir hari raya mengambil tempatnya. Tuan-tuan dan puan-puan, kita masih ingat lagi waktu kita membicarakan mengenai membaca talbiyah. Bilakah kita baca talbiyah haji? Kita mula baca talbiyah haji daripada mula jatuh niat. Nawaitul hajja wa ahramtu bi. Aku niat haji dan berihram dengannya. Dari saat itu sudah kita banyak akan talbiyah labbaik Allahumma labbaik sampailah kita pergi Arafah, sampai pergi Muzdalifah. Pada hari kita berangkat pada Arafah pergi Muzdalifah, malam itu malam hari raya. Ada setengah-setengah orang dah mula baca takbir hari raya. Kita jangan baca takbir hari raya lagi. Ustaz, malam ni malam hari raya. Betul, malam hari raya. Kalau awak di Singapura, awak bacalah takbir hari raya. Tapi orang yang dalam ihram haji, dia belum sunat baca takbir hari raya. Habis apa yang sunat? Baca talbiyah. Sampai bila dia baca talbiyah? Sampailah dia Muzdalifah. Besok pagi dia pergi Mina, dia pun baca talbiyah terus sampailah dia mengangkat anak batu yang pertama, bismillah, Allahu Akbar. Dah stoplah talbiyah itu. Kenapa? Sebab bila dia pun melontar, lepas melontar dia pun bercukur ataupun bergunting, maka dia sudah buka ihram dan keluar dia daripada syiar tanda haji. Sebab dah pakai biasa. Jadi dengan itu sudah stoplah talbiyah dia. Habis nak baca apa pula? Baca takbir hari raya. Itulah baru takbir raya mengambil tempatnya, tuan-tuan. Iaitu setelah melontar jamrah Aqabah pada pagi hari raya. Itulah sunatnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, apabila nanti kalau kita di Arafah ataupun kita berada di Muzdalifah, orang-orang yang sedang sibuk dengan baca takbir hari raya, jangan pula kita jealous. Ustaz, baca takbir ke? Orang sebelah baca takbir ni. Jangan jealous lah, ya. Ini bukan masa takbir lagi, belum masuk waktunya. Waktunya masuk hanya apabila setelah melontar jamrah Aqabah pada pagi hari raya. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sekarang bila kita melontar, kita kena ada kasar, ada tujuan. Tujuan apa kita lontar? Tujuan melontar ialah kita lontar kepada jamrah